E4. C5. Knight F3. D6. D4. C takes D4. Knight takes D4. Knight F6. F3. E5. Knight B3. D5. Bishop G5. Bishop E6. E takes D5. Queen takes D5. Knight C3. Bishop B4. Bishop takes F6. Queen takes D1. Check. King takes D1. G takes F6. Knight B5. King D7. A3. Bishop E7. King E1. Rook C8. Bishop D3. F5. King F2. King E8. Rook HE1. Knight D7. Knight C3. King F8. G3. Knight C5. Knight takes C5. Rook takes C5. Knight A4. Rook A5. Knight C3. Rook C5. Knight A4. Rook A5. Knight C3. Rook C5.